Oke, salam sejahtera semua pelajar. Ini adalah matematik tingkatan 3, bab yang ke-8, 8.2. Lokus dalam dua dimensi. Sebelum ini, video sebelum ini, kita sudah belajar apakah itu lokus. Oke, pada kali ini kita akan mempelajari lokus dalam dua dimensi. Standard pembelajaran memerihal lokus bagi titik yang berjarak tetap dari satu titik tetap. Apakah lokus bagi titik yang berjarak tetap dari satu titik tetap? Ingat, ini yang pertama kamu kena ingat. Oke, diberi satu titik tetap, apakah lokus jika diberi satu titik tetap? Oke, tengok di sini. Oh, raja satu di sini. Kita tandakan satu titik tetap O. Nih, nampak? Ini adalah satu titik tetap O pada sehelai kertas. Kemudian kita ukur 5 cm dari titik O. Kemudian kita tanda X. Oke, kita ukur 5 cm di sini. 5 cm. Kemudian kita tanda X. Oke, kemudian kita ulang langkah kedua ini sebanyak mungkin. Oke, kita ulang. So, kita ukur lagi 5 cm, tanda X. Ukur lagi 5 cm, tanda X. Ukur lagi 5 cm, tanda X. Dan begitulah seterusnya. Oke. So, dia akan membentuk seperti ini, raja 2. So, apakah yang terbentuk? Apa yang terbentuk di sini? Bentuk apa yang kamu boleh lihat di sini? Dia akan membentuk bulatan. Betul kan? Membentuk bulatan. Bentuk geometri yang dihasilkan oleh titik-titik X ini adalah bentuk bulatan. Oleh itu, lokus bagi titik-titik yang berjarak tetap daripada satu titik tetap adalah bentuk bulatan. Ingat, kalau kamu diberi satu titik, lokus kamu adalah berbentuk bulatan. Ingat ya. Jika kamu diberi satu titik tetap, lokus kamu adalah berbentuk bulatan. Jarak dia sentiasa sama daripada titik tetap tersebut. Itu yang pertama. Oke. Lokus bagi satu titik tetap yang berjarak tetap dari satu titik tetap ialah sebuah bulatan yang berpusat di titik tetap tersebut. Oke, jangan bingung kalau kamu diberi satu titik tetap, lokus kamu adalah berbentuk bulatan. Ini bulatan. Di mana bulatan ini berpusat pada titik tetap tersebut di sini. Jarak dia sentiasa sama. Oke, itu yang pertama kamu perlu ingat. Contoh 4. Bina lokus bagi titik P yang sentiasa berjarak 3 cm dari satu titik tetap O. Oke, kita mau lukis lokus P. Syarat dia ialah ini. Itulah yang kamu kena ingat. Lokus itu adalah lintasan titik-titik mengikut syarat tertentu. So, ini lokus P. Syarat dia ialah titik P itu sentiasa bergerak. Jarak dia 3 cm dari titik tetap O. So, first kali kita tanda satu titik tetap O di sini. Contoh, kita tandakan titik O di sini. Oke, nampak? Titik O. Alright, titik O. Kemudian jarak dia adalah sentiasa 3 cm. Jarak dia sentiasa 3 cm. So, kita ukur daripada titik O itu kita ukur sentiasa 3 cm. Oke, sentiasa 3 cm. Kamu punya jangka lukis. Oke, ukur 3 cm untuk bukaan jangka lukis. Kemudian kamu putar jadi bulatan. Bina bulatan berjejari 3 cm yang berpusat pada titik O. So, begitu cara dia. Maksudnya, jika kamu diberi satu titik tetap O, contoh, dan jaraknya sentiasa 3 cm, bentuk kamu punya lokus adalah bulatan berjejari 3 cm. So, di sini kamu label titik tetap O, jarak dia kena label, kemudian yang ini kamu kena label sebagai lokus P. Oke? Yang kedua. Apakah lokus bagi titik yang berjarak sama dari dua titik tetap? Oke, ini yang kedua. Yang tadi yang pertama diberi satu titik tetap. Diberi satu titik tetap, lokus kita berbentuk bulatan. Kali ini yang kedua adalah diberi dua titik tetap. Apakah bentuk lokus kita untuk dua titik tetap? So, contohnya di sini kita diberi dua titik tetap P dan Q, di mana jarak di antara dua titik tetap P dan Q ini adalah 8 cm. Oke, apa yang kita perlu lakukan adalah dengan menggunakan jangka lukis, tandakan persilangan di antara titik P dengan Q. So, kita tandakan persilangan di sini dan di sini. Oke, kemudian kita akan buat
sambungkanlah persilangan itu. Oke, kita sambungkan persilangan dengan membuat garis apa? Garis lurus. Oke, di sini kita tahu garis lurus lah. Oke, lurus garis lurus. Jadi bila kita diberi dua titik, oke, lokus bagi satu titik yang berjarak sama dari dua titik tetap ialah pembahagi dua sama serenjang bagi garis lurus yang menyambungkan dua titik tetap itu. Maksudnya, bila kita diberi dua titik yang berjarak tetap, kita punya lokus adalah garis di tengah-tengah. Pembahagi dua sama serenjang. Ini kita punya lokus, garisan di tengah-tengah dua titik tetap itu. Faham? Kita tengok contoh 5. Bina lokus bagi titik P yang berjarak sama dari dua titik tetap M dan N. Penyelesaiannya, nomor 1, tandakan dua lengkok kecil menggunakan jangka lukis dengan bukaan lebih separuh daripada panjang MN dari titik M. So, daripada titik M ini, kamu buka jangka lukis kamu, bukaannya adalah lebih separuh daripada panjang MN itu. Oke? So, kita akan lukis dia punya, di sini, persilangan dia. Dengan bukaan jangka lukis yang sama, tanda persilangan lengkok dari titik N. Sekarang dari titik N, kamu tanda yang di sini. Oke, yang tadi M itu tanda yang di sini. Dari N, kamu tanda yang di sini. Begitu. Begitu juga di bawah. Kemudian kamu sambungkan kedua-dua titik persilangan garis lurus itu. Sambungkan ini. So, apa yang kita dapat adalah satu garis lurus yang berserenjang dengan titik M, N. Oke? So, ingat kalau dua titik diberi, kamu akan dapat satu garis lurus tengah-tengah dia yang berserenjang. Oke? Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, lokus bagi titik yang berjarak tetap dari satu garis lurus ialah garis lurus yang selari dengan garis lurus tersebut. Jangan bingung. Kali ini yang ketiga, jika kamu diberi soalan memberi kamu satu garis lurus. Oke, satu garis lurus. Apakah lokus yang kamu perlu lukis? Oke, kamu diberi satu garis lurus. Apakah lokus kamu? Lokus kamu adalah garis lurus yang selari dengan garis yang diberi itu. So, lokus kamu adalah, oke, ini yang merah dengan yang ini. Lokus kamu adalah dua garis, atas bawah ataupun kiri kanan. Oke, contoh kamu diberi ini garis lurus So, kamu punya lokus. Oke, kalau contoh kamu diberi garis lurus, satu garis lurus seperti ini ataupun seperti ini. So, lokus kamu adalah kiri, garis yang selari kiri kanan. Oke, dua garis yang selari, kiri kanan ataupun atas bawah. Itulah lokus kamu. Oke, lokus yang bertanda merah tuh, yang warna merah. Oke. So, contoh 7 di sini. Contoh 7, rajah di sebelah menunjukkan satu garis AB. Dilukis pada grid segi 4 sama bersisi 1 unit. Pada rajah, lukiskan lokus bagi titik X yang sentiasa bergerak 3 unit dari garis AB. So, syarat dia akan beri sentiasa bergerak 3 unit. Maksudnya 3 petak dari garis AB. So, bila garis AB diberi, oke, ini garis AB diberi, lokus kamu adalah garisan selari. Garisan selari dengan garis AB, tapi kena bergerak 3 unit. Sentiasa bergerak 3 unit. So, kamu kira 3 petak lah. 1, 2, 3. 3 petak 3 petak dia berada di sini. Oke, 3 petak lagi di bawah, dia berada di sini. So, ini kamu punya lokus. Oke, kamu label lah lokus X Ini pun kena label lokus X. Oke, macam ni di sini. Oke, lokus X sini 3 unit daripada garis AB. Begitu juga yang di bawah. Sini lokus X. So, ada 2 lokus X, 1 dan 2. 2 di situ 2. Oke. So, ingat ini yang ketiga, jika kamu diberi satu garis, lokus kamu adalah garis yang selari dengan garis lurus yang diberi. Oke, begini. Ataupun kalau diberi garis ini menegak, lokus kamu adalah 2 garis selari, kiri kanan. Paham? Oke. Seterusnya yang keempat, lokus bagi titik yang berjarak sama dari 2 garis lurus yang selari ialah satu garis lurus yang selari dan melalui titik tengah bagi pasangan garis lurus selari tersebut. Oke, kali ini jika dia beri 2 garis, tadi itu 1 garis sahaja diberi. Oke, kali ini dia bagi 2 garis. Oke, 2 garis AB dengan CD di sini. Jadi lokus kamu jika diberi 2 garis adalah garisan tengah-tengah yang selari dengan 2 garis ABCD itu. Dan dia mesti berada di tengah-tengah. Oke, dia mesti berada di tengah-tengah. Contohnya nomor 8 ini. Raja ini menunjukkan segi 4
ABCD yang dilukis pada grid segi 4 sama bersisi 1 unit. Huraikan dan lukis locus X yang berjarak sama dari garis AB dan DC. So kita ada dua garis kan, dua garis AB dan DC. So kita mau lukis locus X yang berjarak sama dari garis AB dan DC. So garis locus X kita itu adalah satu garis lurus di tengah-tengah. Oke, di tengah-tengah di sinilah. Di mana jarak di antara locus X dengan garis AB sama dengan jarak dia dengan garis DC di sini. Sama jarak dia. Oke, so locus kita berada di tengah-tengah. Oke. Jadi kita jangan lupa label locus X. Oke, so ikut soalan lah. Kalau dia cakap di sini locus Y, so di sini kamu label locus Y. Kalau di sini dia sebut locus P, di sini pun locus P. Ikut soalan. Oke, syarat dia adalah ikut soalan. Oke, so ini yang keempat. Bila diberi dua garis, locus yang kamu perlu lukis adalah satu garis lurus di tengah. So contoh kalau dua garis begini diberi, locus kamu adalah yang garis di tengah. Paham ah? Ini yang keempat. Kemudian yang kelima, yang terakhir, locus bagi titik yang berjarak sama dari dua garis lurus yang bersilang ialah pembahagi dua sama sudut bagi garis-garis tersebut. So ini jika kita ada garis yang bersilang. Oke, garis yang bersilang. Contohnya begini ya, garis bersilang. Apakah locus kita jika kita ada dua garis yang bersilang? Locus kita adalah ini. Yang warna hijau ini locus kita. Itulah kita punya locus. Pembahagi dua sama sudut dengan garisan tersebut. Contoh kalau kita ada ini. Oke, yang begini. Kita punya locus adalah yang membahagi dua garis PQ dan PN ini. Locus kita adalah di tengah-tengah. Nampak nih? Nampak sini. Garis kita yang di tengah. Garis kita punya locus adalah yang di tengah. Oke, itu kita punya locus. Oke, kita tengok contoh lah. Contoh 9, bina locus bagi titik X yang berjarak sama dari dua garis lurus PQ dan PN yang bersilang di P. So kita tengok kita ada dua garis lurus di sini kan? PQ dan PN. Dia bersilang pada titik P di sini. Okay, so kita mau buat locus X yang berjarak sama daripada dua garis lurus PQ dan PN ini. Oke, so apa yang kita perlu lakukan adalah kita gunakan jangka lukis tanda satu lengkok daripada titik P yang memotong garis lurus PQ dan PN. Oke, ini ya. Lengkok, nampak? Oke, tandakan titik persilangan antara lengkok dan garis lurus PQ dan PN sebagai E1 dan E2. So di sini kita tanda titik persilangan E1 di sini, E2 di sini. Oke. Kemudian kita bina persilangan dari titik E dan titik E1 dan E2. Oke, kita bina persilangan ini ya. Nih. Bina persilangan. Kemudian nomor 4, kita lukis satu garis lurus yang menyambungkan titik persilangan yang dibina pada langkah 3 dan titik P. Oke, so sekarang kita sambungkan sahaja persilangan itu dengan titik P. Sambung sampai dia jadi satu garis lurus. So itulah locus X kita. Kamu tanda itu sebagai locus X. So ingat ini yang kelima. Jika kamu ada dua garis lurus yang bersilang, oke, contohnya ini, locus kamu adalah berbentuk seperti ini yang warna merah. Dia juga pembahagi dua sama sudut. Oke. Ataupun dalam contoh ini kamu ada dua garis lurus yang bersilang. Separuh sahaja kan dia bersilang di titik sini. So locus kamu adalah garisan tengah-tengah yang akan membahagikan dua sudut di sini. Sudut di antara dua garis ini. Garisan 1, garisan 2. Oke, so kamu punya locus ini yang warna merah ini, locus kamu. Oke. So itu 5 perkara yang kamu kena ingat. Oke, kita tengok contoh di sini, contoh 10. Raja di sebelah menunjukkan segi 4 sama ABCD. Oke, ABCD, segi 4 sama ABCD. Huraikan dan lukis locus bagi titik Y yang bergerak sama jarak dari garis AB dan garis AD. Oke, kita tengok di sini. Garis AB, kamu tengok soalan bagi apa? Dia bagi kamu titik kah ataupun garis. Kemudian kamu tentukan, kalau titik berapa titik? 1 atau 2 titik. Kalau garis berapa garis dia bagi? 1 garis ataupun 2 garis. So soalan ini mengatakan bergerak sama jarak dari garis AB dan garis AD. Dia ada 2 garis. So bila 2 garis, kamu sudah tahu apa yang kamu perlu, apakah locus kamu yang kamu perlu lukis. Oke, kita tengok garis AB dan garis AD itu di mana.
Okey, garis AB kamu tentukan mana ya, di sini ya, garis AB. Kemudian garis AD di sini. So ini garis AB dan garis AD ini adalah dua garisan yang bersilang pada titik E di sini. So, ini mau guna yang nomor berapa punya kelas? Nomor 1, 2, 3, 4, 5 yang kita belajar tadi. Ini yang kelima, yaitu garisan yang bersilang. So, bila bersilang, kita tahu apa yang kita perlu lukis adalah locus dia adalah garisan yang membahagi sudut itu. Di tengah-tengah lah kamu kena lukis. Locus kita adalah seperti ini. Oke, locus itu adalah garis lurus yang akan membahagi sudut itu di antara sudut garis AB dengan garis AD, yaitu sudut BAD di sini. Oke. So bentuk kita punya locus adalah garisan di tengah-tengah sini. Itu kita punya locus. Oke, so kita lukis locus, nampak nih. Sini ya. Nih, garis di sini. Oke. So di sini kamu kena tanda dia sebagai locus bagi titik Y. Locus Y lah. So, kemudian soalan juga minta kamu huraikan. So, jangan hanya lukis tetapi kamu perlu huraikan. So, huraian kamu adalah ini. Locus bagi titik Y yang bergerak sama jarak dari garis AB dan garis AD ialah garis lurus yang membahagi dua sama sudut BAD. Sudut BAD di sini ya. Ini ya, sudut BAD. So, garis lurus yang membahagi sudut itu adalah locus Y lah. Oke, locus Y. Right? So, ingat 5 perkara dalam pembelajaran kita hari ini. Oke. Untuk melukis locus, kamu kena tengok soalan. Soalan beri kamu syarat apa. So, ingat 5 perkara tadi. So, apakah 5 perkara itu? Yang pertama adalah, jika kamu diberi satu titik, bentuk locus kamu adalah satu bulatan yang bergerak sentiasa sama. Dia punya jarak dari titik bulatan itu sentiasa sama. Oke. Sentiasa sama. Oke, itu kalau diberi satu titik. Itu yang nomor 1. Oke. Bagaimana pula yang kedua? Yang kedua, jika kamu diberi 2 titik tetap, locus kamu adalah satu garisan di tengah-tengah. Oke, ingat itu. Ataupun jika titik kamu seperti ini, titik itu begini, kamu punya locus adalah garisan di tengah-tengah. Oke, itu yang kedua. Kemudian yang ketiga adalah bila kamu diberi satu garisan. Ingat satu garisan. Begini. Locus kamu adalah 2 garisan di sini dengan di sini ataupun di sini dengan di sini. Itu locus kamu. Ini ya, locus. Ini locus kamu. Oke. Kemudian yang keempat, jika kamu diberi 2 garisan. Kalau diberi 2 garisan, apa bentuk locus kamu? Locus kamu adalah garisan di tengah-tengah. Oke, di tengah-tengah. Ini locus kamu. Oke. Dan yang kelima adalah yang garisan yang bersilang. Garisan yang bersilang. Kalau dia bersilang, dia bagi kamu 2 garisan yang bersilang seperti ini. Locus kamu adalah ini, yang pembahagi 2 sama sudut garis bersilang itu. Oke. Ataupun kalau dia bagi kamu garis bersilang seperti ini, so kamu punya locus. So kamu punya locus adalah seperti ini. Yang di tengah-tengah. Oke, yang membahagi sudut itu di tengah-tengah. Ini locus kamu. Oke. Ini locus kamu. So 5 perkara sahaja yang kamu perlu ingat dalam pembelajaran kali ini. Oke. So itu sahaja untuk pembelajaran hari ini. Kita akan jumpa lagi dalam video yang akan datang untuk pembelajaran seterusnya. Thank you.